Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nusina. Ya Allah, kurniakan kepada kami hakikat ikhlas yang sebenar-benarnya dalam setiap niat kami, perkataan, ucapan kami, dan dalam setiap perbuatan kami, hanya semata-mata kerana Engkau, kami mencari redha dan kasih sayang Engkau. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabahal khair, sabahan nur. Ya, mudah-mudahan kita semua dalam rahmat, kasih sayang Allah. Ya, sabahal khair, mudah-mudahan pagi ini kita semua dalam keadaan baik-baik semuanya insya-Allah. Dan seterusnya insya-Allah, ya, sabahan nur, di pagi yang penuh dengan cahaya, ya, cahaya ihsani, ya, cahaya kasih Nabi dan cahaya cinta Nabi insya-Allah. Ya, kita berada di hujung-hujung minggu ni, hari Ahad. Ya, sambil-sambil kita duduk bersama-sama dengan, ya, keluarga. Mungkin ada yang telah bersarapan. Ya, mungkin lepas ni akan bersarapan macam saya insya-Allah. Lepas ni baru kita nak, bersarapan. Alhamdulillah pagi tadi pun, ya, ada kuliah subuh di Masjid Sayyidina Uthman Ibnu Affan, ya, Kampung Pangkalan Minyak. Ya, Pangkalan Minyak Air Molek, Melaka. Alhamdulillah. Jadi kita masih lagi berbicara, ya, berkenaan dengan bulan Rajab, ya, Rajab Syahrul Istighfar, bulan istighfar. Kerana bagi saya, ya, perkara ni perlu diingat dan diperingatkan sentiasa. Ya, kita hari ini sudah pun memasuki 9 Rajab. Bayangkan, ya, kita hari ini dah masuk 9 Rajab. Bermakna nak masuk 10 hari yang pertama bulan Rajab. Allahu Akbar. Ya, begitulah cepat dan pantas masa itu berlalu. Ya, mana-mana di kalangan kita yang ada yang masih tidak, ya, mengqadakkan puasanya, ayo, ya, segerakan ambil peluang ini untuk qada, ya, puasa yang kita tinggal. Di samping kita, ya, sebelum kita nak bersahur ke, ambil sedikit masa kita duduk di atas tikar sembahyang kita untuk kita lantunkan, ya, istighfar kita, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, ya, bicara pagi muhasabah dari pagi kemarin, ya, semalam saya outstation. Hari ini saya masuk pejabat balik, alhamdulillah. Ya, pejabat sendirilah di rumah, ya. Ya, my office, ya. Sekarang kita live secara langsung daripada office pejabat peribadi saya. Baik. Semalam saya sebut, ya, disebut dalam Sunan Ibnu Majah. Ya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tuba, ya, beruntung, bertuahlah. Ya, untung banget, kata Indonesia lah. Untung, ya, rezeki lah, ya, keuntungan yang sangat besar bagi mereka yang mendapati dalam sahifah, dalam lembaran catatan dia, istighfar yang banyak besok di hari akhirat. Inilah keuntungan, ya, bertuahnya seseorang tadi tu apabila dalam buku catatan dia, dalam lembaran
amalan catatan amalnya dipenuhi dengan istighfar. Mana istighfaran katsira. Kerana apa? Sebab itulah Rabi'atul Adawiyah mengatakan istighfaruna yahtaju ila istighfarin katsirin. Kata Rabi'atul Adawiyah. Ya, istighfar kita tadi itu berhajat pula kepada istighfar yang lebih banyak lagi. Subhanallah. Ya, sentiasa kita istighfar. Kita istighfar di atas istighfar. Ya, kerana boleh jadi istighfar yang sebelumnya. Ya, hati kita lalai. Ya, lidah saja beristighfar, tapi hati kita jauh daripada rasa sesal, rasa malu kepada Allah, jauh. Maka istighfar yang seperti ini berhajat pula kepada istighfar yang lain. Subhanallah. Ya, istighfar lepas istighfar. Istighfar atas istighfar. Ya, inilah yang dikatakan oleh Rabi'atul Adawiyah. Ya, makamnya ada di Mesir. Kalau tuan-tuan, ya, tuan-tuan dan muslimin muslimat pergi ke Mesir, ambil peluang. Ya, saya dapat 2-3 kali pergi. Kali yang terakhir baru dapat masuk betul ke dalam, ya, makam dia, dekat dengan makamnya. Ya, seorang ibu, ya, makcik pegang kunci dia. Subhanallah. Kalau pergi di Mesir, kita ziarah, ya, waliyatun min awliya. Waliyah mana? Wali perempuan. Ya, yang dia mengatakan apa? Aku, ya, mengabdikan diri aku kepada Allah bukan kerana aku tamakkan kepada syurga dan bukan kerana aku takutkan neraka, tidak. Ini, ya, perasaan rohaninya Rabi'atul Adawiyah. Aku bukan beribadah ni bukan kerana aku nak ke syurga. Ya, bukan kerana aku takutkan neraka. Ya, tetapi aku beribadah, mengabdikan diri, ya, bermujahadah ini dengan segala amal ibadah, zikir dan sebagainya. Kerana apa? Kerana mahabbah, kecintaan yang begitu mendalam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup luar biasa. Jadi, istighfar kita berhajat kepada istighfar. Dan ingat, inti daripada istighfar ada 2. Ya. Istighfar bukan melihat kepada panjang pendeknya. Ya. Istighfar bukan semata-mata melihat pada panjang pendek. Kalau pendek macam mana? Astaghfirullah. Itu pendeklah tu. Ya, ya, astaghfirullah. Kalau sikit panjang, astaghfirullahalazim. Paling-paling tidak astaghfirullah. Ataupun kalau yang panjang, kita baca Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi. لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ini panjang. Jadi saya nak tegaskan, dalam kita beristighfar ni bukan melihat kepada panjang pendek istighfar, satu. Yang kedua, bukan dilihat kepada banyak atau sikit bilangan istighfar yang kita istighfarkan. Yang penting intinya apa? Biar istighfar itu walaupun pendek, tetapi istighfar itu benar-benar, ya, melahirkan dalam hati yang paling dalam rasa sesalan yang amat sangat dan perasaan malu kita yang semalu-malunya kita kepada Allah, kita sebagai hamba yang Allah beri kita berbagai-bagai nikmat dan rezeki yang sepatut-patutnya memungkinkan kita lebih taat, lebih syukur. Tapi sayang, hakikatnya kita masih lagi tidak benar-benar syukur pada Allah. Malah, ya, tidak keterlaluan saya mengatakan, malah terkadang-kadang kita gunakan nikmat yang Allah Ta'ala beri ini untuk derhaka pula kepada Allah. Astaghfirullahalazim. Nikmat mata, nikmat telinga, nikmat mulut, nikmat tangan dan nikmat 2 kaki 2 tangan Allah. Ya. Malah terkadang-kadang kita gunakan pula nikmat yang Allah Ta'ala beri untuk derhaka pula kepada Allah. Untuk kita menyakiti sesama insan. La ilaha illallah. Sebab itulah, ya, istighfar bukan melihat kepada panjang pendeknya bacaan. Istighfar
bukan semata-mata melihat pada bilangan banyak atau sikit yang diistighfarkan, tapi yang inti pada istighfar ialah sesalan dan juga perasaan malu yang amat sangat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Disebut dalam hadis Ibnu Majah tadi, beruntunglah mereka-mereka yang mendapati lembaran catatan amal mereka di akhirat dipenuhi dengan banyak istighfar. Fa innahu yatala'u fi sahifatihi nuran. Masya-Allah. Kama fil khabar. Ya, di mana diberitakan bahawasanya ya, sahifah lembaran orang yang banyak istighfar di hari akhir itu yatala'la, bercahaya-cahaya. Subhanallah. Ya. Ya Allah. Ya. Orang lain lembaran catatan amalnya gelap gelita. Tapi orang yang banyak istighfar di dunia ini, di hari akhirat insya-Allah sahifah lembaran kertas catatan amalnya yatala'la, ya, bercahaya-cahaya. Subhanallah. Ya, nuran, ya, cahaya-cahaya, bercahaya-cahaya. Ya, walaysa syai'un anja, dan tidak adalah sesuatu yang akan boleh menyelamatkan dia, ya, melainkan orang yang dalam catatan buku lembaran dia ialah orang yang banyak beristighfar. Sebab itulah saya sangat-sangat menekankan, malah sebenarnya saya mengingatkan diri saya supaya ambillah peluang. Kita hari ini dah 9 Rejab. Ya, bermakna kita dah masuk 10 hari pertama bulan Rejab. Ada lagi 20 hari. Ya Allah. Jadi kita jangan lengah-lengah. Disebutkan daripada hadis Abi Dzar mengatakan, ya, disebut dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam, inna likulli da'in dawa. Tiap-tiap penyakit itu ada ubatnya. Ya, likulli da'in dawa. Inna likulli da'in dawaan. Sesungguhnya bagi tiap-tiap penyakit itu ada ubat, ada penawarnya. Ya, wa inna dawa'adz-dzunub, maka ubat bagi sekalian dosa itu apa dia? Al-istighfaru, ialah kita istighfar. Allahu Akbar. Ya, cuma saya nak tambah lagi, ini penting. Selain daripada kita banyak istighfar, usahakan kalau boleh kita qada sembahyang kita yang kita tinggal, qada puasa kita tinggal. Ya, makin kita banyak qada sembahyang kita yang kita tinggal, makin kita banyak kita qada puasa kita tinggal, dan kita banyak istighfar, insya-Allah bebanan, ya, dosa, bebanan, ya, bebanan dosa dan tanggung itu akan jadi ringan. Kita nak berjalan kepada Allah jadi ringan. Ibarat kita nak mendaki gunung, nak mendaki bukit. Perlukah kita mau bekalan yang banyak? Tidak perlu. Ya, kerana bila di tubuh di belakang kita, ya, mempunyai bebanan yang berat, menyebabkan kita akan jadi cepat penat dan cepat letih. Tak berdaya kita nak mendaki tinggi. Ya, mungkin baru kita mendaki dalam beberapa kaki, kita sudah mulai lelah dan letih, kita rasa tak berdaya. So, untuk supaya kita dapat mendaki dengan cemerlang, untuk kita dapat melakukan pendakian yang ringan, yang cepat dan pantas, maka segala bebanan yang ada di tubuh kita naklah kita kurangkan. Ya, kita kurangkan. Makin kita kurang bebanan di belakang kita, maka makin ringanlah untuk kita mendaki. Begitulah ibaratnya. Ya, semakin kita, ya, qada sembahyang kita, semakin kita qada puasa yang kita tinggal, dan semakin banyak kita istighfar dan bertaubat, rohani kita, jiwa kita makin ringan, mudah nak beribadat. Rasa ringan kita nak melakukan amal ibadat. Hari ini, kenapa? Sebabnya kita beribadah. Bukan kita tak ibadah, bukan kita tak solat, kita solat. Bukan kita tak baca Quran, kita baca Quran. Bukan kita tak berqiyamul, kita berqiyamul. Tapi kenapa kita terasa berat? Kerana itu tadilah. Kerana ada lagi kewajipan-kewajipan yang masih kita tak sempurnakan, dan banyak lagi dosa-dosa yang masih lagi kita tak beristighfar dan bertaubat daripadanya. Ini, ya, ini kunci dia. Ya, untuk supaya kita jadi ringan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ya. Jadi tiap-tiap penyakit ada ubat. Maka ubat bagi segala dosa al-istighfar, ialah kita kena beristighfar. Qala Qatadah, telah berkata Qatadah, ya, inna hadzal Qur'ana, sesungguhnya Quran ini, kata Qatadah, yadullukum ala da'ikum wa dawaikum. Ya, Quran, kata Qatadah, ialah
sesuatu yang menunjukkan kepada kamu, ya, apakah penyakit-penyakit yang ada pada kamu, dan Quran yang sama juga menceritakan kepada kita apakah ubat bagi penyakit-penyakit yang ada pada diri kita. Subhanallah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan Quran ini sebagai syifa, sebagai penyembuh, wa rahmah, dan sebagai rahmat. Masya Allah. Beruntung, ya, bagi mereka yang melazimi membaca ayat-ayat suci Al-Quran, bukan sekadar membaca, berusaha memahami pengertian dan malah berusaha mempelajari tafsiran, maka insya-Allah kita akan bertemu, ya, penyakit-penyakit yang ada dalam diri kita, dan di Quran juga akan mendedahkan kepada kita apakah ubat-ubat, ya, bagi setiap penyakit yang ada pada diri kita yang disebutkan dalam Al-Quran. Subhanallah. Ini kata Qatadah. Inna hadzal Qur'ana yadullukum ala da'ikum wa dawaikum. Al-Quran telah menunjuk, mengisyarat kepada kamu apakah penyakit-penyakit yang ada pada diri kamu, dan Al-Quran juga, ya, mensarankan, Al-Quran juga menyertakan juga apakah ubat-ubat, ya, yang perlu kita ada, yang kita perlu lakukan untuk mengubati penyakit yang ada pada diri kita. Subhanallah. Fa amma da'ukum, maka dosa kamu wahai manusia, seperti mana yang disebut Al-Quran. Apa dia dosa kita? Minta maaf. Fa amma da'ukum, adapun penyakit-penyakit kamu semua tidak lain ialah fadzunub, maka dosalah itu merupakan penyakit. Dipanggil penyakit batin, ya. Penyakit ma'ani, bukan hissi. Kalau penyakit hissi, demam, ya, kita batuk, darah tinggi, darah rendah, macam-macam darah ada. Jantung berlubang, jantung tersumbat, ya, jantung terkehel, macam-macam jantung ada. Itu penyakit yang zahir. Adapun penyakit di sini ialah penyakit batin, penyakit rohani, ya, penyakit ma'ani, iaitu dosa. Rupanya dosa ni merupakan suatu penyakit. Ya, dosa-dosa ni merupakan penyakit. Kita kan, kalau tubuh kita yang jasmani zahir ni kalau sakit, kita selesa tak nak buat kerja? Tak selesa. Kadang-kadang kalau tak, ya, kadang-kadang sampai pada satu peringkat bila tubuh kita tak sihat ni, makan pun kita tak selera. Makanan tu kegemaran kita dah, tapi dah kita tak sihat, ya, masuk mulut rasa pahit sebab kita tak sihat, kita batuk, kita demam dan sebagainya. Maka begitulah, ya, penyakit rohani pun begitulah. Bila hati kita ni dipenuhi dengan dosa, kita tak cuci dengan istighfar sebagainya, maka walaupun kita berzikir, walaupun kita baca Quran, walaupun kita, ya, sembahyang malam, kita masih terasa pahit lagi sebab kita tak sucikan, kita tak baiki, kita tak sembuhkan penyakit, ya, penyakit yang ada dalam hati kita yang berupa dosa-dosa kita. Ya, nampak tak, ya, ayahanda bonda muslimin muslimat, ya, tentang betapa pentingnya kita beristighfar. Jadi Quran menunjukkan penyakit kamu itu adalah dosa. Wa amma da'ukum, adapun, ya, dawa'ukum, adapun penyembuhnya, penawar daripada penyakit dosa itu ialah kamu beristighfar. Malah, ya, kalau boleh saya katakan, orang yang tidak benar-benar istighfar, orang yang tidak betul-betul bertaubat kepada Allah, pada adatnya sukar dia nak merasai kemanisan, ya, dalam munajatnya kepada Allah. Sukar dia untuk merasai kenikmatan dalam dia beribadah kepada Allah. Apabila seseorang itu tidak benar-benar beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau boleh ditulis, ya, apabila seseorang itu tidak benar-benar beristighfar dan bertaubat sungguh-sungguh, ya, pada adatnya sukar untuk dia merasai kemanisan berhubungan dengan Allah. Ya, sukar rasanya untuk dia dapat kenikmatan beribadah kepada Allah, dan boleh jadi sukar untuk dia dapat merasai, ya, mahabbah, kecintaan, buat ibadah dengan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, selagi dia tidak benar-benar beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Telah berkata Rabah al-Qaisi, qala Rabahunil Qaisi. Saya tak pasti sama ini tabi'in
ataupun tabi'. Ini sebut dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam. Ini nak cerita dia. Qala Rabahun Qaisis, telah berkata seseorang yang bernama Rabah, dia kata apa? Li nayyifun wa arba'una dhanban. Aku ni, dia kata, ada lebih 40 dosa. Ya Allah. Ya, dia bilang satu-satu dosa ni, dosa ini. Ya, dosa kecil tu tak usah kira lah. Ya, tak terbilang sangat dosa kita banyak. Tapi dosa-dosa besar ni. Li nayyifun wa arba'una dhanban. Kata Syekh Rabah ini, aku ada lebih 40 dosa. Tuan-tuan, sampai pagi ni dah 9 Rejab kita ni, pernah tak kita tulis, kita catat apa-apakah dosa-dosa yang pernah kita buat sepanjang kita hidup atas dunia ni? Ya, mungkin kita tak pernah buat ni. Tapi Syekh Rabah ini kata, dia tulis, dia catat, aku ada lebih 40 dosa. Maka, qad istaghfartullaha likulli dhanbin mi'ata afil marrah. Dan aku telah beristighfar, memohon ampun kepada Allah bagi tiap-tiap satu dosa itu sebanyak 100,000 kali istighfar. Subhanallah, Masya Allah. Macam mana muslimin dan muslimat? Ya. Dengan tiap-tiap dosa tu, satu dosa itu, kata Syekh Rabah, aku beristighfar kepada Allah sebanyak 100,000 istighfar bagi satu dosa. Bayangkan. Bermakna kalau 40, ya, kalau 40, berapa ya? Kalau kita darabkan 100,000, ya, 100,000 kali dengan 40. Banyaknya dia istighfar. Inilah dia. Ya, inilah tanda orang mukmin yang hakiki, tanda orang yang benar-benar takut kepada Allah, tanda orang yang betul-betul tawaduk, berendah diri dan menghina diri kepada Allah. Bayangkan, satu dosa yang dia buat, dia beristighfar sebanyak 100,000 istighfar. Bukan 3 kali istighfar macam kita lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullah. Cukup 3 kali. Allah. Ya, sedangkan dosa kita melaut macam buih-buih, ya, di tepi pantai, kita cukupkan dengan istighfar 3 kali. Jadi kita ukurlah diri kita masing-masing. Nak ceritanya, poin di sini apa dia? Kita kena banyak istighfar. Banyak-banyakkan kita istighfar. Ya. Ni kita ada alat bantu. Ya. Alat bantu. Ya, ada apa ni, tasbih digital, bawa mana-mana kita pergi. Ya, sambil bawa kita, sambil waktu Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Orang nak kata gilah. Ya, jangan kuat-kuat, koho-koho, perlahan-lahan, slow-slow lah. Astaghfirullahalazim, Astaghfirullah. Istighfar semua, sentiasa istighfar. Banyakkan kita istighfar. Ya, bayangkan Syekh Rabah, dia ada 40 dosa lebih pada diri dia. Setiap satu dosa tu dia akan beristighfar kepada Allah sebanyak 100,000 kali istighfar bagi satu dosa. Ya Allah, ya Tuhan. Baik. Terakhir, ya, saya tak berhajat untuk panjangkan perkataan. Ya, disebut dalam Sahih Bukhari, dalam Sahih Bukhari dan dalam Sunan Ibnu Majah. Cuma bezanya, kalau dalam Sahih Bukhari, Rasulullah memulakan sabdaan dengan bersumpah wallahi. Adapun dalam Sunan Ibnu Majah, bidunil qasam, tanpa Rasulullah tidak menggunakan lafaz wallahi dalam Sunan Ibnu Majah. Tapi kedua-duanya intinya apa? Kita dengar sama-sama. Ya. Kata Abu Hurairah, sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya. Kata Abu Hurairah, aku pernah mendengar, kata Abu Hurairah, aku pernah dengar Rasulullah bersabda. Apa sabda Rasulullah? Wallahi, demi Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi akthara min 70 marrah. Demi Allah, ya, disebut dalam Sahih Bukhari. Demi Allah, sesungguhnya aku benar-benar beristighfar kepada Allah dan aku sungguh-sungguh meminta bertaubat kepada Allah fil yaumi, dalam satu hari itu,
akthar min sab'ina marah, lebih daripada 70 kali. Ya Allah, ya Allah. Bayangkan ayahanda, bonda muslimin dan muslimat. Ya. Siapa yang kita tidak kenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdalul makhluqat. Rasulullah ni lah seafdal, semulia-mulia, seutama-utama makhluk. Tak adalah makhluk yang paling utama melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ni adalah Rasulullah, pesuruh Allah yang dipilih oleh Allah. Bukan melalui pilihan raya, tidak. Tapi inilah pilihan Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al kar. Ya Rabbi bil Mustafa. Ya Allah, bil Mustafa, dengan barakahnya Nabi Al-Mustafa yang dipilih oleh Engkau, wahai Tuhan. Bil Mustafa. Ya, Al-Mustafa dengan mana? Pilihan Allah. Dua. Yang ketiga, Rasulullah ni siapa dia? Ialah Habibullah, kekasih Allah. Ya Allah. Dalam keadaan kedudukan begini yang begitu tinggi, paling mulia. Ya. Kekasih Allah, penyudah, penutup bagi sekalian Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Dan Rasulullah mendapat gelaran Al-Amin lagi. Dan Rasulullah juga dapat dipanggil sebagai Habibullah, kekasih Allah lagi. Dan yang ke-15, Rasulullah itu seorang yang maksum, terpelihara daripada dosa dan maksiat. Dalam keadaan begini pun, tuan-tuan dan puan-puan, ayahanda bonda, tetap baginda mengatakan, setiap hari aku beristighfar dan aku bertaubat kepada Allah lebih daripada 70 kali. Ya Allah, bayangkan di mana kita nak letak diri kita di sisi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benarkah kita ni sayang, cinta kerana Nabi? Yang kita kata cinta Rasul, cinta Nabi. Betulkah kita sayang, cinta Rasul? Buktikan. Ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia Rasulullah. Dalam keadaan Rasulullah semulia-mulia makhluk, Rasulullah apalagi pesuruh Allah, Rasulullah itu adalah Habibullah, Rasulullah dapat gelaran Al-Amin yang dipercayai, dan Rasulullah itu adalah sebagai Allahu Akbar. Tapi baginda dalam satu hari beristighfar dan bertaubat lebih 70. Itulah, berdasarkan kepada hadis ini, ada para ulama yang menyarankan kita istighfar dengan lafaz begini, sirah dia begini. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Bersesuaian dengan hadis ini, maka ada sesetengah ulama mengesyorkan. Tuan-tuan nak buat, silakan. Tak nak buat pun tak mengapa. Tidak ada paksaan. Betullah ada setengah ulama berdasarkan kepada hadis ini, lalu diajarlah kita beristighfar dengan cara macam mana, dan bunyi dia Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Aku minta mohon ampun kepada Allah yang Maha Agung, wa atubu ilaih, dan aku bertaubat kepadanya. Subhanallah. Ayuh, ayahanda, bonda, kekada, adinda, saudara-saudaraku yang ku kasih sekalian, dunia akhirat, insya-Allah kita semua bakal calon syurga, insya-Allah, amin. Marilah kita ambil peluang di bulan Rajab ini untuk kita memperbanyakkan kita beristighfar. Dan terakhir kata Abu Hurairah, disebut dalam syarah Sahih Bukhari Ibn Battal, disebut dalam syarah Sahih Bukhari, kitab yang mensyarahkan Sahih Bukhari bagi Imam Ibn Battal. Dia kata apa? An Abi Hurairah, daripada Abu Hurairah, qala, kata Abu Hurairah, ma ra'aitu ahadan aktsara istighfara min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Hurairah, aku tidak pernah mendapatkan seseorang yang paling banyak beristighfar melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuh,
Ya, jangan kita biarkan pipi kita terus kering kontang daripada air mata istighfar dan taubat kita sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf agak terpanjang, ya, tapi ini santai-santai saja insya-Allah pada pagi, ya, pagi Ahad ini, pagi hari Minggu, dan saya mohon jasa baik semua tolong kongsi, tolong di-share-sharekan. Tidak ada rugi sedikit pun. Malah mudah-mudahan dengan insya-Allah dengan perkongsian itu menjadi asbab orang lain tergerak hati, terdetik hatinya, terjentik hatinya, tersentuh hatinya untuk sama-sama berusaha beristighfar sebanyak mungkin. Ya, sebagai persiapan kita sebelum kita nak masuk ke bulan Syaban, apatah lagi persiapan kita sebelum masuk Ramadan, dan apatah lagi sebenar-benarnya persiapan kita sebelum kita dijemput, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. Mohon maaf sebanyak-banyaknya andai ada salah dan silap saya, kekurangan, itu kelemahan saya. Ya, kelemahan saya, mohon maaf. Poin dan inti tidak lain kerana atas sifat rasa kasih sayang saya kepada umat semuanya. Sebagaimana baginda sayang kepada umatnya, maka para ulama, para asatizah sayangkan kepada umat generasinya, kepada masyarakat, insya-Allah. Barakallahu fikum. Sekian terlebih dahulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.